Ya, saya tidak boleh panggil semua untuk berucap panggil 2-3 orang lagi lepas itu saya minta menteri menjawab Aa, saya minta yang umat rasa terima kasih uh, Datuk Mursi saya ingin hanya satu kod uh, saja yang nak dipahaskan b 07000 pendaftaran negara Datuk Mursi, pada penghujung tahun 2009 pimpinan DAP, PKR dan PAS telah bersetuju untuk mendaftarkan Parti Pakatan Rakyat Malaysia dan kita telah uh, menghantar permohonan pendaftaran Pakatan Rakyat secara rasmi kepada pertubuhan pendaftaran pada penghujung tahun 2009 hari ini, besok ialah April 2011 15 bulan selepas kita menghantar pendaftaran itu pada hari ini masih kita tidak menerima sebalang keputusan daripada ROS daripada KDN untuk meluruskan permohonan Pakatan Rakyat Malaysia secara rasminya saya nampak ada layanan yang berbeza di sini Ada double standard Ada parti-parti politik Yang mendaftarkan parti mereka Kalau pro BN 3 minggu, 4 minggu dapat Salah satu contoh ialah parti, parti Makro Sakti Yang menyatakan sokongan secara terbuka kepada Barisan Nasional Tak sampai 3 minggu dapat pendaftaran secara rasmi Daripada pihak KDN Ini menunjukkan double standard Satu lagi Parti Akim yang distrukturkan semula, dinamakan semula Dulunya pengurusinya Datuk Zaid Ibrahim adalah pengurusi protem Pakatan Rakyat Malaysia Dalam Pakatan Rakyat Malaysia dia minta dia pohon tak dapat Keluar saja Pakatan Rakyat Masuk apa ni parti baru ini Strukturkan semula Hakim Dia namakan semula Hakim Rebranding parti Hakim ini sebagai parti kita Empat minggu, tiga minggu dapat Pendaftaran itu secara rasmi daripada pihak KDN Ini apakah double standard pa Pakatan Rakyat Malaysia 15 bulan tak dapat Saya bertanya ini kerana saya tidak saya cukup tidak berpuas hati kepada keefisienan pihak KDN dalam perkara ini. Saya rasa KPI dah fail dah. 15 bulan tak, bu tak boleh dapat. Tak boleh dapat luluskan sebuah parti politik, permohonan parti politik. Wahal nak tambah lagi bajet tambahan ini. Saya rasa saya tak sokong lah bajet tambahan ini. Kerana tidak tidak mencapai KPI. 15 bulan tak, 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 boleh mendaftarkan sebuah parti politik. Apakah ini menunjukkan bahawa Barisan Nasional takut untuk mendaftarkan Parti pa Pakatan Rakyat Malaysia sebagai satu koalisyen? Sebagai satu coalition? Kalau tak, kalau kalau berani bagilah. Oh, ya, ya. Luluskan Kerana ah. saya mendapat ini ada satu per, sokong di antara KDN dengan SPR. Tak KDN tak, lah. tak bagikan kelulusan kepada uh, Pakatan Rakyat Malaysia. Pada masa yang sama SPR mengongkong kita. Pergi mana-mana kempen boleh, kecil boleh, ya, boleh dia cok? tak bari, bukan parti Pak Pakatan Rakyat dia tak daftarkan. Pengurusi SPR, timbalan pengurusi SPR cakap Bersama. bagi kenyataan, dia tak bagi. Bo dia boleh? kata SP, Pakatan Rakyat ini bukan satu Bersama. pakatan yang rasmi. Nak bagi belakang ada. atau bagi depan yang wad? Belakang. Saya bagi Teruk Intan dulu, pasti boleh hmm. Ya, sila. Terima kasih yang berhormat uh, rasa terima kasih yang berhormat uh, yang di uh, mengenai double standard yang dikatakan oleh uh, yang berhormat rasa ni, uh, ada pihak-pihak yang tentu uh, suruh menubuhkan satu RCI. Tetapi saya ingat RCI yang ditubuhkan dalam kes uh, VK Lingam, di mana jelas ada pihak-pihak tertentu uh, adalah salah di sisi undang-undang. Tetapi ya uh, kesudahan RCi di uh, Kes Wike Linggum itu tak ada apa, tak ada apa bawa bawa apa, apa kesan. Jadi apa guna mereka minta RCi lagi? Uh, adakah sesuai lebih sesuai mereka kaji balik? You apa yang minta RCi itu yeah, orang. You answer Wike Linggum first lah you ask for the RCR Wike Lingam Wike Lingam you ask for the now you refuse to ask Ya Omad saya WK sudah first, tegur RCI. saya sudah buat teguran tadi isu ini tidak perlu dibahas untuk uh, peringkat ini Ya saya setuju dengan uh, anda tidak sesuai ya betul nak lagi ya tak saya Tuan Mursi, saya cuma minta penjelasan tentang soal tadi komen-komen apa Pakatan Rakyat tadi. Satu Ha, satu sama ada betul ke tidak jawapan daripada KDN ialah memerlukan tujuh, tujuh parti yang minimum tu ha, uh, itu yang kita dengar lah di dalam, di luar bahawa untuk menubuhkan satu pakatan ataupun barisan di Malaysia ini mesti ada gabungan tujuh buah uh, parti dan baru itu minimum dan kalau lebih tujuh boleh menubuhkan satu pakatan, yang keduanya uh, Tuan Mursi, uh, yang berhormat uh, Pakatan Rakyat ni dah ada uh, perlembagaan ke tidak ataupun hanya buku jingga saja yang pertamanya ini ini ialah cakap-cakap daripada Yang Muhammad tetapi Yang Muhammad bukan menteri dalam negeri. Nah. Kalau perlukan tujuh parti minta menteri dalam negeri bagi. Jawapan ini bagi bagi syarat ini nah. dalam Dewan. Itu saya saya tanya. Kita akan bagi tujuh parti. Tetapi apa yang kita dengar ialah pimpinan ahli jabatan kuasa pakatan rakyat ini perlu terdiri daripada mereka-mereka mereka yang berada dalam tujuh negeri yang kita tak ada. Yang Muhammad sebenarnya kalau ada Mengapa pakatan rakyat ini Tak boleh letak boleh bagi akan satu syarat. Lebih kalau syarat tujuh parti tak boleh berterima PAS, DAP, AA, eh, eh, ini apa? Eh, kan in ini, ini, apa? Jadi ini. itu yang masalahnya. Apa masalah? Bukan si siapa ini, pengurusi? Kota bukan siapa yang pengurusi? Yang pengurusi? pengurusi? Boleh tanya? Ah, Rakyat Ini bukan kota belum pengurusi dan kota dan timbalan pengurusi siapa? Pakai Rakyat ni. Tak ada masalah. Ah. Pelembagaan ada. Tidak ada ketua umum. Tidak ada ketua umum. Pengurusi ada ketua umum. Ini pelembagaan Pakai Rakyat Kita ada. Tak ada masalah. Pelembagaan. Bukan pengurusi lah Ini jangan bimbang. Jangan bimbang. Emoman. Muhammad saya tahu yang memang bimbang Kalau pakatan rakyat ini didaftarkan Yang memang bimbang Kita ada permohonan Ada perlembagaan Tak ada masalah Senarai jawatan kuasa ada Pimpinan ada Buku jingga ada Jangan bimbang Saya tahu yang memang bimbang Saya bagi soalan Ya Mat, balik kepada jawatan kuasa Butiran-butiran yang tercatat dalam buku yang... Sikit je Ya dalam uh, bajet ni kita nampak bahawa uh, pendaftaran negara ni perkhidmatan dan bekalan dia dah bajet asalnya 204 juta. Dah ada 204 juta ya. Eh? Tapi dalam keadaan dapat 204 juta ni pun dia masih tak boleh luluskan permohonan pendaftaran yang sudah 15 bulan. Dia nak minta lagi 6 juta eh? Lalu saya nak tanya yang 6 juta ni supaya dia tangguh lagi uh, kelulusan itu ataupun dia nak cepatkan kelulusan tu. Tu je yang nak minta. Biar Menteri jawab. Saya, Terima kasih. Saya, pun tak tahulah yang memat. Uh, rasa apa yang saya kata? Rasa, tu? sikit eh? Tahukah rasa bahawa Kementerian Dalam Negeri KPI dia nombor satu? Nombor satu. Jawatan P Menteri Perangas nombor dua. Saya Tak tahu, bawah. saya tengok nombor satu. Nombor satu macam mana? Bawah. Mungkin lah, yang lain-lain pun tak ada KPI. Mungkin ini nombor satu lah. Tapi apa yang kata saya katakan ialah kalau 15 bulan untuk mendaftarkan sebuah parti politik masih tertangguh, masih tak boleh bagi satu jawapan. Kalau kata syarat tujuh parti, bagi jawapan rasmi dalam Dewan Rakyat. Mengapa 15 bulan tak boleh bagi satu jawapan rasmi? Boleh ke tidak? Apa? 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 KPI? Menteri KPI ada sini. Apa KPI? Tak ada KPI. KPI fail ni. Saya nak balik kepada pendaftaran negara juga. Yang saya nak katakan ialah, kalau pendaftaran negara ini satu perkara lagi, uh, satu pengusir berkenaan dengan tukar alamat saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat uh, Kubang Kerian tadi. Saya nak tanya kepada uh, pihak KDN uh, dalam pertukaran alamat MyCard kita, apakah syarat-syarat yang dikenakan? Sebab saya tahu ada pihak-pihak tertentu, mereka ini menyalahgunakan pertukaran alamat ini. Pergi Jabatan Pendaftaran Negara, tukar alamat dalam MyCard lepas tu usaha itu untuk tukar alamat pengundi. Dia nak bawa pengundi hantu kepada kawasan-kawasan yang mereka nak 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 target. Saya cakap ini kerana saya ada bukti. Ada seorang budak MCA dalam kawasan saya, Dewan, Dewan Undangan Negeri, sebab dia nak beri, dia nak jadi calon. Tiap-tiap minggu dia bawa berpuluh orang pergi tukar alamat di Jabatan Pendaftaran Negeri Sembilan. Tukar alamat ke kawasan dun saya. Lepas tu dia bawa kepada SPR untuk tukar alamat sebagai pengundi di kawasan saya. Walaupun mereka tak duduk dalam kawasan saya. Ini pengundian tu. Apa yang saya nak katakan ialah, apakah syarat yang dikenakan oleh KDN? Kerana banyak pihak mereka tukar alamat ini main tembak saja. Dia apa uh, ni isikan borang tukar alamat tetapi apakah pihak KDN tidak meminta mereka supaya uh, bagikan bukti bahawa kalau dia tukar alamat alamat itu memang diduduki oleh orang tersebut sama ada bil air ke bil elektrik ke bil telefon yang tahu saya sekarang ini tak ada syarat-syarat ini dan ini memudahkan usaha-usaha untuk pemindahan pengundian tu yang menyebabkan kawasan-kawasan kita ada banyak pengundian tu dan saya nak minta pihak KDN ketatkan syarat ini supaya kalau sebarang pertukaran alamat ini perlu ada syarat-syarat yang ditentukan. Sekurang-kurangnya ada bukti seperti uh, BOI dan bioelectric yang memastikan bahawa orang itu benar-benar duduk dalam sesuatu alamat itu. Itu saja, terima kasih.